cara ka. Itu apa tadi? Cok mana? Iya. Cok dia. Ya, dan om. Ego. Urut aja. Ya. Padam boh eh? Tiba sapo? Dalam tiba tadi. Sabohnya. Ya. Ha. Okay, sir. Madain pane di mana? Ide di pokok Surabaya. Oh, Surabaya berapa? Surabaya Lampung kah? Pokok tidak kuatan tadi. Solo. Buka biji. Ya. Bajinya hancur untuk awal-awal nah. Ya lagi yang cara hana ribut segai. Hana hek ke yang hek kanya luru hana pati. Ya. Ya nak ramai awak cuba ke? Nakan raya tadi. Ya. Jadi yang bukan yang ke Brazil. Pati tiba dua. Ini anak buah sama sekali. Ini kawasan yang buah kan? Kawasan yang buah.